Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqadatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Pada muka surat 39. Ini suatu tambih. Tambih maknanya peringatan. Pada menyatakan kelebihan segala perempuan yang mengikut bagi suaminya. Lepas daripada dia cerita, pada mula-mula kitab ini berkenaan dengan amaran dan juga peringatan kepada orang perempuan, apa jadi kalau orang perempuan yang ada suami ini dia tak taat kepada suami dia. Panjang lebar ada cerita berdasarkan kepada terutamanya hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian masuk tajuknya sebagai satu galakan ataupun nak beri semangat, bagi motivasi kepada orang perempuan yang ada suami, apakah kelebihan-kelebihan bagi orang perempuan yang diikut suami dia. Ketahui olehmu bahawa sungguhnya wajiblah atas segala perempuan itu mengikut perintah suaminya pada barang apa perintahnya yang tiada membawa kepada maksiat. Jadi kalau perkara tu perkara yang tak bercanggah dengan syarak, ataupun masuk dalam perkara-perkara yang harus, benda-benda hak yang tak bercanggah dengan agama, maka wajib bagi isteri ini sebenarnya dia dengar, nak ikut perintah suami dia. Tak kira lah dalam benda-benda hak yang kita kata mungkin kecil saja, perkara tu perkara kecil, suami kadang-kadang mungkin dia boleh buat sendiri, tapi kadang suami itu dia suruh tu bukan kerana dia tak boleh buat. Tak, bukan kerana dia tak boleh buat, kadang kerana saja dia tak rasa air tangan bini dia, ataupun macam buat air misalnya. Kalau buat air ni mudah, air ni tak payah, semua dah ada dah. 3 dalam 1, 4 dalam 1, 5 dalam 1, 7 dalam 1. Siap plastik, lepas tu ambil kopi redik itu masuk dalam gelas. Kaca-kaca-kaca, air panas siap dah, tekan aja. Tak payah masuk, tak payah beri gelegok ke benda tu, tekan aja. Boleh siap. Tapi kadang-kadang waktu pun dia suruh isteri dia juga, dia suruh bini dia juga. Bukan kata tak pandai, bukan kata tak boleh. Dalil dia, kalau dia duduk seorang rumah, malam-malam ada. Pandai pula awak sendiri. Habis kain baju apa benda basuh diri. Tapi bila perempuan ada, bila bini dia ada, dia suruh kepada isteri dia belaka. Jadi benda tu kita kata, maknanya kalau lah isteri ni letih sangat ke maknanya suami pun kena faham juga lah. Suami kena faham juga. Jadi dalam bab-bab benda yang kecil misalnya, janganlah sampai jadi sebab nak balah. Jangan jadi sebab sehingga balah misalnya. Ataupun kalau benda yang isteri itu rasa tak dia nak buat oleh kerana letih sangat ke, tak rok tu sama dengan letih. Jadi dikabar balik lah kepada suami dia tu. Minta maaf lah bang, saya dah buat hari ni, saya uzur ke tak buat ke apa benda ke. Jadi kalau suami yang faham, insyaAllah dia reti dah faham benda tu. Dia boleh reti, dia boleh faham. Jangan sampai benda-benda yang kecil dia jadi sebab kepada nak habis rosak rumah tangga. Itu teruk sikit lah. Dan tiada harus perempuan itu menyalahi akan suruh suaminya. Tak boleh orang puan itu dia menyalahi akan suruh suaminya. Maknanya kalau suami dia suruh, kalau benda itu tak bawa kepada maksiat, maka sebenarnya wajib nak turut perintah atau tegahnya.
Kerana berkahwin itu suatu bahagi daripada beberapa sebab yang menjadikan kehambaan seorang. Bukanlah maknanya jadi macam ke hamba. Maknanya bila kahwin ni, lepas tu bini tu dia jadi hamba kepada suami. Tak. Kan? Kita kata bila kahwin tu maknanya suami dia ada hak, dia ada tanggungjawab. Isteri pun dia ada hak, dia ada tanggungjawab. Tak boleh jadi hamba serupa macam ke hamba hak zaman. Apa nama hamba orang kulit hitam tu diperhambakan oleh orang kulit putih misalnya. Tak boleh. Ya, maksud hamba di sini dengan makna taat. Taat. Jadi kalau belum daripada akad nikah, belum daripada akad nikah, ya, tak ada hak, tak ada tanggungjawab lagi. Walaupun dah bertunang sekali pun, ya, dia tak boleh buat serupa macam ke dah jadi suami, jadi isteri, lain. Tapi bila akad nikah saja, lepas daripada akad nikah tu macam-macam hak yang berkait tentang suami, tetapi isteri, tanggungjawab pun macam tu juga. Tanggungjawab macam-macam. Hak yang berkait dengan suami, dengan isteri. Jadi belum daripada akad nikah lain, lepas daripada akad nikah lain. Maka di antara kesan daripada akad nikah itu, kesan daripada akad nikah itu, maknanya isteri itu wajib taat kepada suami. Dengan makna kalau dia tak taat, orang panggil berdosa. Kalau belum daripada akad nikah, belum daripada kahwin, ya, bakal suami dia tu misalnya suruh buat gini, buat gini, buat gini, tapi bakal isteri dia tu tak buat benda pun, tak ada kesan. Tak ada kesan sebab dia tak ada kaitan lagi di situ. Tapi lepas daripada akad nikah saja keadaan jadi lain. Ya. Dia kata maka jadilah isterinya itu seperti hamba bagi suaminya. Seperti hamba, bukan maknanya Imam Ghazali kata bila kahwin itu maknanya isteri menjadi hamba. Kan? Okay? Macam ke berlaku dalam masyarakat kita. Bila kahwin, lepas tu suami tu dia jadikan isteri tu sebagai hamba. Hamba macam-macam lah. Ha? Orang panggil hamba seksnya. Lepas tu dia jadikan isteri dia tu jadi pelacur ke misalnya. Itu memang hamba lah. Ya, sekarang maksud seperti hamba tu, oleh kerana biasanya kita kata hamba ni dia patuh taat kepada tuan dia. Maka bila kahwin ni, ertinya isteri itu dia taat kepada suami dia. Benda yang dia tak buat belum daripada kahwin. Ya. Demikianlah disebutkan oleh Imam Al-Ghazali di kitab Ihya Ulumuddin. Maka setengah daripada kelebihan perempuan, jadi perempuan maknanya rupa-rupanya lepas daripada akad nikah itu tanggungjawab dia besar. Tak, sebab tu kalau setengah mak ayah misalnya kalau zaman dulu dia nak lepas anak puan ni tak mudah. Tak. Dah anak puan ni, anak perempuan ni start daripada kecil dia jaga, ialah anak sendiri. Ya, anak sendiri sampailah ke besar misalnya. Tapi bila nak lepas kepada orang itu, kalau ibu bapa yang bertanggungjawab, maknanya dia tengok lah. Ya. Bakal suami anak dia ni siapa? Maknanya bakal menantu dia ni siapa? Nak kena tengok situ. Yang penting kena utamakan dari segi agama. Bukan nak tengok tak, ada kerja ke tak, gaji besar ke tak, tak. Kereta kalau dah mari dengan BMW tak boleh terima. Akhirnya kawan tu pun buat mari dengan BMW. Memang besar lah BMW. Tak, bas mini wilayah. Rupa-rupanya jadi direbah. Direbah bas mini wilayah BMW. Warna kuning. Tak, buat pergi depan rumah. Nak kereta besar, saya mari kereta besar sungguh. Tak, muat 40 orang. 40 orang atau 30 orang. Jadi kita kata, kalau kita ni ada anak misalnya, anak perempuan, kalau nak cari suami untuk dia ataupun kita nak terima menantu, kena tengok dah dari segi agama. Nah, maknanya kalau lepas tu, jadi lepas tu dalam keadaan yang selesa, tak payah, tak susah. Ya. Bukanlah maknanya bila agama tu mesti ustaz ada. Nah, mungkin tidak ustaz, tapi dari segi kefahaman agama tu dia reti, dia faham. Dia reti, dia faham. Maka ringanlah sikit apa nama tanggungjawab mak ayah lepas daripada kahwin, lepas daripada lepas anak dia tu. Baik. Maka setengah daripada kelebihan perempuan mengikut bagi suaminya itu, masuklah ia ke dalam syurga.
Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila mengerjakan oleh perempuan akan sembahyang yang lima waktu dan mengerjakan akan puasa Ramadan dan memelihara ia akan farajnya dan mengikut ia akan suaminya, nescaya dikata baginya, masuklah olehmu akan syurga daripada mana-mana pintu yang engkau kehendaki. Telah menceritakan akan dia oleh Imam Ahmad. Maknanya orang puang ni, yang seorang isteri ini sebenarnya mudah untuk dia masuk syurga. Mudah bagi dia masuk syurga. Jaga sembahyang lima waktu. Jaga sembahyang lima waktu. Sembahyang lima waktu ni pun kadang-kadang tak cukup tak. Sembahyang memang lima waktu. Tapi kerana dia tu mari haid dan sebagainya, maka tak sembahyang. Tapi yang waktu yang wajib dia sembahyang, dia sembahyang. Jaga sembahyang lima waktu dan mengerjakan akan puasa Ramadan. Puasa Ramadan ni wajib masa bila? Wajib masa bila bulan Ramadan je. Nak masa lain tak wajib. Jadi sebulan je. Sebulan tu pun kalau orang yang mari haid tadi tu tinggal pula, tak cukup juga 30 hari, tak cukup sebulan. Maknanya sembahyang lima waktu dia jaga, puasa Ramadan dia jaga dan memelihara ia akan farajnya. Maknanya dia tidak berzina. Dia tidak berzina. Malaikat terhadap suami dia. Dan mengikut ia akan suaminya. Maknanya apa hak suami dia kata, dia turut. Selagi benda tu tak bercanggah dengan syarak, tak bercanggah dengan agama. Bila ada benda ni, dia kata nescaya dikata baginya ke akhirat bila-bila di padang mahsyar, masuklah oleh makan syurga daripada mana-mana pintu yang kau kehendaki. Artinya orang puan yang taat kepada suami dia, taat kepada Allah, mudah untuk masuk syurga. Bukan setakat mudah, lepas tu boleh pilih pula nak masuk ikut pintu mana. Nak masuk ikut pintu ni, nak masuk ikut pintu ni, masuk ikut pintu ni, masuk pintu ni, boleh lah ke. Jadi senang lah. Maknanya nak masuk syurga tu pun mudah. Tapi yang kita sebut hari tu, Nabi kata apa nama, Nabi kata aku tengok ramai orang puan pun dalam neraka. Jadi ramai perempuan pun dalam neraka, mudah masuk syurga pun orang puan juga. Jadi masuk syurga pun mudah, ramai dalam neraka pun orang puan juga. Jadi kalau kita pilih untuk mudah masuk syurga, inilah benda yang kena buat. Jihad bagi orang perempuan pun tak, dia tidak sebagaimana orang lelaki. Orang lelaki banyak tanggungjawab dia. Nafkah kena sedia, rumah kena sedia, makan minum kena cari, tempat tinggal kena sedia. Maknanya beban tanggungjawab kepada orang lelaki, kepada suami ni besar. Sebab dia ketua keluarga. Kalau dia tak lewat molek kepada keluarga dia, banyak kena tanya. Tapi kalau isteri, nafkah tak wajib atas dia. Walaupun dia suka rela, misalnya dia kena tinggal suami, suami dia lari ke, suami tak balik ke, kadang-kadang dia suka rela pula jual nasi lemak gitu, gini apa semua, nega nak tolong tanggung untuk diri sendiri dan juga anak-anak. Jadi maknanya kelebihan tu ada. Dan lagi cerita Ummu Salamah radhiyallahu anha, barang di mana ada perempuan mati ia padahal redha suaminya dengan dia, nescaya masuk ia ke dalam syurga. Kat mana-mana orang puan dia mati dalam keadaan suami dia redha, redha, maka dia boleh masuk dalam syurga. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik lelaki daripada umatku itu yang terlebih baik, iaitu mereka itu bagi segala perempuan mereka itu. Maknanya orang yang paling baik daripada umat aku, daripada kalangan orang lelaki ni, apa benda yang paling baik sekali? Kalau dia baik terhadap isteri masing-masing. Maknanya umat Muhammad, orang lelaki yang paling baik kalau dia paling baik terhadap isteri dia. Dan sebaik-baik perempuan daripada umat aku itu, yang terlebih baik mereka itu bagi suami mereka itu. Jadi orang perempuan yang paling baik ialah yang paling baik terhadap suami. Paling baik terhadap suami.
walaupun tak pernah dapat anugerah suami misali, walaupun tak pernah dapat anugerah isteri misali ke, keluarga misali ke, ibu misali ke, nah, sebab orang tak kenal kita, orang tak tahu kita, nah, tapi di sisi Allah Ta'ala dia panggil orang yang paling baik, ya. Dan terangkatlah bagi tiap-tiap perempuan daripada mereka itu darjatnya pada tiap-tiap siang dan malam pahala 1,000,000 syahid yang mati mereka itu di dalam perang sabilillah Ta'ala. Hal keadaannya mereka itu sabar lagi kerana Allah Ta'ala. Jadi maknanya bagi orang perempuan ni dia ada kelebihan, pahala orang mati syahid. Nak pahala orang mati syahid, nak boleh ke mati syahid ni bukan senang. Nak masuk dalam medan perang, ya, nak perang dengan musuh, nak akak senjata apa semua. Tapi orang perempuan dia boleh dapat pahala 1,000 orang mati syahid. Nah, serupa macam ke perang sabilillah Ta'ala dengan syarat dia kata sabar. Maknanya sabar dalam menghadapi kehidupan. Nak siang malam dia boleh angkat darjat dia tu. Ya, sabar. Nak layan kerana suami kena sabar, nak layan kerana anak kena sabar, ya. Pak suami tinggal pula nak kena sabar, pak suami dera pula nak kena sabar, pak suami buat kerana macam-macam nak kena sabar. Nak jadi banyak kena sabar. Kalau boleh sabar, dia kata pangkat ataupun darjat di sisi Allah Ta'ala nya tinggi, boleh naik, ya, boleh naik. Dengan sebab dia sabar, ya. Dan alhamdulillah Allah Ta'ala buat orang puan ni kelebihan dia berbanding dengan orang lelaki, sabar dia tu lebih. Sabar dia lebih, sensitif dia lebih, cakna dia lebih, kasih sayang dia lebih. Itu fitrah semula jadi Allah Ta'ala buat antara orang lelaki dengan orang puan. Bukan kita kata orang lelaki ni tak ada kasih sayang, tak ada cakna, tak ada apa dah. Tapi Allah Ta'ala buat secara fitrah semula jadi ni benda-benda hak jenis perasaan ni, sabar dan sebagainya, lebih kepada orang perempuan. Sebab tu kita kata pahala, pahala boleh dapat banyak kalau kita guna dengan cara yang betul, ya. Kita ikut cara betul macam orang lelaki lah juga. Pahala orang puan pun, walaupun hanya duduk di rumah saja, walaupun duduk hanya hayung buayang ataupun sekali-sekala, ada musim-musim tertentu misalnya pergi jauh begitu gini urusan agama apa semua. Tetapi hok kehidupan seharian, kehidupan seharian tu walaupun orang panggil duduk dalam rumah saja sekalipun besar pahala dia. Besar. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula perempuan yang soleh itu terlebih baik ia daripada lelaki yang soleh. Orang lelaki yang soleh, perempuan yang soleh. Hok lelaki nama soleh, perempuan nama solehah. Jadi solehah pun kahwin dengan soleh. Jadi dua-dua tu baik belaka. Tapi hok dua-dua tu baik belaka, solehah itu sebenarnya lebih baik daripada soleh. Ya, soleh. Kalau nama saleh, nama saleh tengoklah. Kalau nama saleh tapi dak soleh dak jadi kau. Kalau hok nama saleh biar jadi soleh. Kalau hok nama solehah biar jadi solehah. Ya, mana biar padang dengan nama. Padang dengan nama barulah comel, ya. Ni kalau tengok nama comel dah tapi perangai tak comel, tak jadi. Maknanya nama comel tu alhamdulillah, molek dah nama comel. Sebab kalau nama tak comel, orang panggil Nabi pun suruh tukar nama. Tak, kalau nama tak comel, nama tak baik, ya. Ada seorang sahabat, nama dia, Nabi tanya siapa nama awak, dia kata Sa'bun. Sa'bun ni maknanya payah. Tak payah. Nabi kata bal anta sahlun. Bahkan nama engkau ni sahal. Sahal bahasa Arab yang makna mudah. Orang panggil nama pun jadi sempena. Kalau mak-mak ayah kita dulu masa kecil-kecil, masa kita kecil-kecil dulu, orang-orang tua dulu, dia letak nama budak. Letak nama budak, nampak nangis hak mak. Tak. Orang panggil dak sekum. Bila dak sekum tu kau nama lain. Ya, tukar nama lain. Ya, tukar nama lain barulah dak nangis misalnya. Jadi nama-nama tu pun kadang-kadang orang panggil ada sempena-sempena juga. Tak, ada sempena-sempena, tapi biarlah makna tu makna yang baiklah. Makna yang baik.
Dan telah mengeluarkan oleh Ahmad dan Muslim daripada Ibn Umar, bermula dunia ini sekaliannya kesukaan, dan sebaik kesukaan itu perempuan yang salah. Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Nabi kata dunia ni orang panggil mata', mata' ni mata benda, mata benda, kesukaan. Hak ni ambil kesedapan, hak ni ambil kesedapan, hak ni. Dunia tu maksudnya benda yang dekat. Benda yang dekat ertinya kita boleh ambil sedap situ selalu, boleh kecak selalu, boleh rasa selalu. Ya, jadi daripada hak benda-benda hak yang boleh kecak, hak boleh rasa selalu ni banyaklah. Tapi antaranya, dan sebaik kesukaan itu, dia kata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Dan sebaik kesukaan itu ialah perempuan yang soleh. Perempuan yang soleha. Ya. Apa ciri-ciri perempuan yang soleha ni? Nak tahu macam mana? Ada, tengok bawah tu hadis dia. Dan telah mengeluarkan oleh Ibnu Majah daripada Abi Umamah dengan katanya, tiada memberi faedah oleh orang yang mukmin kemudian daripada takut bagi Allah akan kebajikan baginya daripada isterinya yang soleh. Maka menyuruh oleh suaminya akan dia, nescaya mengikut perempuan itu akan dia. Dan jika memandang ia kepadanya, nescaya menyuka ia akan suaminya. Dan apabila bersumpah ia atasnya, nescaya memberi kebajikan ia akan dia. Dan jika ghaib suaminya daripadanya, nescaya memeliharakan ia akan dirinya dan harta suaminya. Ini antara ciri-ciri yang salehah. Dak ciri yang salehah ni, Nabi kata tadi, dunia ini dia panggil mata benda dunia yang hampir yang dekat. Tapi daripada benda yang paling baik dunia ni ialah perempuan yang salehah, perempuan yang baik. Apa benda ciri perempuan yang salehah? Ya. Hak disebut di bawah ni. Dia kata tak beri faedah oleh orang yang mukmin kemudian daripada takut bagi Allah akan kebajikan daripada isterinya yang soleh. Maknanya hak mula-mula sekali bagi orang mukmin dia takut kepada Allah lah. Kalau dia takut kepada Allah, ada takwa, maknanya benda tu boleh beri faedah kepada dia. Dia takut kepada Allah, boleh beri faedah kepada dia dunia dan akhirat. Yang kedua, yang boleh beri faedah kepada dia dunia dan juga akhirat, kebajikannya kalau dia boleh isteri yang baik. Ya, kalau dia boleh isteri yang salehah. Macam apa ciri isteri yang salehah, isteri yang baik ini? Kalau suami dia suruh, dia dengar. Kan? Saya mengikut perempuan itu akan dia. Dan ni suami suruh. Lepas tu dia kata, abang buat sendiri. Ya, bukan payah sangat. Tu tepi tu je. Kan? Masa jawab lah kan. Tak. Pergilah ambil apa salahnya. Ambil, tolong. Ya. Kawan tu letih, balik kerja apa semua. Tanya dah, guana tak ada air. Saja je, tok lelaki tu tanya. Pergilah dapur tu, air panas ada dah dalam bocong. Mana? Kopi radik tu ada dah dalam tu. Abang siap sikit je masuk dalam gelas-gelas saya basuh dah. Mana? Ni pukul 5:30, pukul 6:30 ni. Saya nak adat TV tengok cerita benda tu ni. Cerita Indonesia. Habis dah lagi. Mana? Pukul-pukul 6, pukul 6:30 tu apa benda dah tahu. Ya. Jadi dia layar diri lebih daripada dia layar suami. Ya. Cerita sedap kan. Ya. Jadi kita kata maknanya kenalah dengar suami dulu. Dia kata nescaya mengikut perempuan itu akan dia. Dan jika memandang ia kepadanya, nescaya menyuka ia akan suaminya. Wa idza nazara ilaiha sarathu. Dalam hadis tu kata, maknanya kalau suami tu tengok ke muka bini dia ni, orang panggil tengok ceria je. Ya, ceria. Ceria. Walaupun orang tengok ceria tu budak-budak. Mak jaga-jaga sekali. Dia tu pun tengok cerianya. Channel 611 tu lah. Astro ceria tu. Ceria lepas ceria, ceria lepas ceria, ceria. Ini tengok muka mak tu, orang panggil menyukakan. Daklah bekeng, daklah bengis, daklah cerenong, daklah tarik muka masang ke. Jadi dia kata, tengok pandang, menyuka ia akan suaminya. Dan apabila bersumpah ia atasnya, nescaya memberi kebajikan ia akan dia. Maknanya kalau dia bersumpah pun, bersumpah benda-benda yang baik terhadap suami dia. Taklah bersumpah tu ikut dah. Hanya kata benda-benda yang tak betul ke.
dan jika ghaib suaminya daripadanya. Ha, jika ghaib suaminya daripadanya, bukan maknanya bila suami dia tu jadi makhluk ghaib dah. Nah, ghaib suaminya daripadanya, ghaib tu maknanya hilang, ha, hilang, tak ada outstation, pergi pelantar minyak, pergi offshore 2 minggu, ha, pergi naik kapal mana ataupun pergi Kuala Lumpur, pergi kerja. Bila suami dia tak ada, dia duduk seorang rumah, nescaya memeliharakan ia akan dirinya dan harta suaminya. Maknanya kalau dia duduk rumah seorang tu, tak, tak ada orang, ha, bukanlah dia main kayu tiga budak ke misalnya, ya. Ha, suami dia main kayu golf, dia main kayu tiga, ya. Ha, suami main kayu golf, tak, berapa belah lubang, dia main kayu tiga. Ha, itu kita kata tak boleh. Tak, dia jaga diri dia, jaga diri dia termasuklah maruah. Ha, taklah keluar ikut dam gitu ke, dia mari ikut dam ke, ya. Ha, dia pelihara diri dia. Ataupun kalau duduk seorang rumah, kalau orang mari misalnya, dia jawab dengan cara yang betul, ya, minta maaf suami saya tak ada, ya. Ha, tunggulah suami saya balik dulu ke, ataupun dia telefon ke, ya, ajak kabur sepatah gitu. Nah, kita kata komunikasi dia ni mudah, masing-masing ada handset lah ke, telefon lah ke, bukan tak boleh kabur, ya. Ha, nescaya memelihara ia, memeliharakan ia akan dirinya dan harta suaminya. Dia jaga harta suami. Harta dia memang dia jaga dah. Ha, kalau hok duit dia, harta dia, gelang emas perak, kan, puyuk belanga, ha, akorok kapal apa semua. Nah, korok kapal apa semua memang dia dia jaga dah hok dia. Ha, ni harta suami hok yang ditinggal kepada isteri dia. Katalah tok laki ni percaya ke apa nama bini dia tinggal berapa banyak duit ke apa benda ke. Maknanya dia boleh jaga harta suami. Ini hak Nabi kata antara ciri-ciri perempuan yang solehah. Jadi tengoklah, ada berapa situ? 1, 2, 3, 4, 5. Kalau ada 4 perkara, 5 perkara di situ, kalau kita ni orang puan ada ciri-ciri ini, alhamdulillah, itu orang panggil ada ciri isteri yang solehah. Tapi kalau tak ada, ha, maknanya nak kena baiki lah, kat mana yang patut baiki. Kemudian dia kata, dan telah mengeluarkan oleh Ibnu Ali dan Rafi' daripada Abi Sa'id. Wallahu a'lam.